kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dapat kita hidup lagi pada hari ini diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala masih di dalam bulan Ramadan. Ha ni adik-adik ni kita Ramadan ni ke berapa ni adik? Ha bawa nak kira Ramadan berapa ni adik? Ingat tak dah dah bawa, dah, bawa, dah, dah puasa berapa hari dah ni? Tiga, akhir. Ya betul lah, haba hari lah, ha, enam. Ha, kita dapat puasa ha, lebih kurang enam hari. Ya jadi kita sepatutnya bersyukur ya, kerana masih diberi peluang dan ruang oleh Allah SWT untuk kita beribadah lagi di dalam bulan Ramadhan yang mulia ini. Ya. Ha, seperti mana yang biasa kita dengar lah. Ya se ada di luar sana ada sahabat-sahabat kita ahli keluarga kita yang tak sempat ha, bertemu dengan Ramadan pada tahun ini. Jadi peluang yang ada ini harus kita nikmati dan gunakan sebaik mungkin insya-Allah. Dan kita juga perlu banyakkan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita diberi peluang lagi oleh Allah untuk terus hidup lagi sehingga akhir Ramadan. Ya, bukan semata-mata sebab nak hari raya Memang hari raya tu gembira Bukan sebab dah beli baju sampai lima pasang ya. ha, Bukan sebab nak main mercun Bukan sebab nak main meriam ha. Ha, Tapi sebabnya ha, Kita mengharapkan Keampunan, kerahmatan yang ada dalam bulan Ramadan ini Membantu kita untuk masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu Wa Taala seterusnya terhindar serta dijauhkan daripada azab api neraka. Jadi muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, untuk saya kongsikan pada tengah hari yang mulia ini adalah mengenai tajuk keberkatan sedekah di bulan Ramadan. Saya percaya banyak pentazkirah ustaz-ustaz juga telah menyentuh bab ini. Namun saya ingin kongsikan semula sebagai peringatan kepada diri saya sendiri terutamanya serta kepada tuan-tuan lah sebab manusia ni kadang-kadang mudah lupa nah, dah belajar bab ni ha, tapi lupa kan macam saya sendirilah kalau ditanya semula ataupun disuruh ambil SPM semula esok tak tak, -tak boleh pergi rasanya nah, ha, sama adik-adik ha, abang kat depan ni ha, disuruh ambil exam semula yang mana kita dah sebelum ni dah skor dah 10A, 11A Mai suruh ambil esok hmm. Tak boleh nak jawab sebab apa Tak adanya Ulangan, tak adanya peringatan ha? Ha? Supaya kita tidak lupa ha, Jadi Dalam slide saya, saya buat sedikit slide Di sini um, Berkaitan sedekah di bulan Ramadan Sebelum kita sentuh mengenai bulan Ramadan ini Bulan Ramadan ini uh, Terkenal dengan beberapa nama lah. Ha? Ha? Biasanya kita dengar Syahrus Syam ha? Bulan puasa lah. Syahrul Suyam. Suyam ni puasa. Ha, bulan di mana dalam bulan Ramadan ini ha, kita berpuasa. Ya? Ha, menahan lapar dan dahaga. Ha, menahan diri daripada melakukan ha, dosa. Daripada melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Ha, melakukan kemungkaran dan sebagainya. Ya. Ha, ada yang baru ni saya tengok ha, viral dekat TikTok dia kata apa? Kan? Ha, dia kata alangkah bagusnya dia kata baguslah dia kata ayat dia lebih kurang saya tak apa lah. dia kata apa nasib baik Ramadan ini hanyalah menahan lapar dan dahaga ya menahan uh, daripada uh, membuat kemukaran uh, kalau lah Ramadan ini uh, adalah uh, menahan rindu uh, tak sanggup dia nak menahan kerana rindu pada dia uh, dia buat ayat jiwang macam lah. Macam-macam <laughs> lah sekarang ni Orang buat konten lah ya. Ha, jadi tadi saya ulang Bulan Ramadhan ni syahrul suyam Bulan Bulan untuk kita berpuasa Namun ada nama lain eh, ya, Yang saya ada tunjukkan di slide itu Yang pertama Sayyidus Suhur Syuhur eh, Sayyidus Syuhur ya. Penghulu sekalian bulan ya. Yang kedua syahrul Quran ha, Bulan Quran yang ketiga syahrul sabr, bulan kesabaran. Yang keempat syahrul rahmah, bulan kerahmatan. Ha, yang kelima syahrul maghfirah, bulan keampunan. Ha, yang keenam syahrul najah, bulan kemenangan. syahrul jud, bulan murah hati. Dan syahrul barakah, bulan keberkatan. Ya. Kita tengok dulu apa yang dimasukkan dengan Sayyidul Syuhur. Ha. bulan na uh, penghulu sekalian bulan uh, kenapa dia dapat gelaran tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda seandainya manusia mengetahui keistimewaan Ramadan nescaya mereka ingin supaya sepanjang tahun itu adalah Ramadan maksudnya apa ya kita pun tahu uh, Ramadan ni banyak kelebihan ya banyaknya dalam bulan Ramadan ni banyaknya rahmat dalam bulan Ramadan ini banyaknya gandaan yang Allah bagi. Yang mana gandaan ini kalau ada pada bulan lain kita cukup seronok. Ya. Tapi sayangnya bulan ini hanya pada bulan Ramadan. Apa antaranya? Ya? Amalan-amalan sunat. Ha. Pahalanya diberi seperti ha. wajib. Ha. Ibadah wajib. Ibadah-ibadah sunat. Contoh, ha. solat. Solat sunat. Ha. Serkah baca Quran. ha, perkara-perkara sunat itu ha, diberikan dalam bulan Ramadan ini seperti beribadah yang wajib macam solat lima, lima waktu tu. Ya. Ha, jadi kalau kita fikir logik mesti kita nak juga keistimewaan tu ada pada bulan-bulan lain. Ya. Ha, tapi sayang ha, bulan tu hanya ada dalam bulan Ramadan. Itu sebab kita kena manfaatkannya ha, dengan sebenar-benarnya. Uh, Baik, yang kedua saya teruskan dengan Syahrul Quran. Nah, Syahrul Quran. ah, ha, firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 185 yang bermaksud bulan Ramadan yang diturunkan padanya Al-Quran sebagai hidayah petunjuk kepada manusia dan keterangan-keterangan tentang petunjuk dan pemisah antara yang hak dan batil. Jadi kita pun tahu, ha, Quran ha, diturunkan juga di bulan Ramadan. Ha, kalau kita lihat kisah-kisah sahabat, alim-alim ulama terdahulu, mereka berusaha untuk mengkhatamkan al-Quran bukan sekadar mengkhatamkan, memahami al-Quran itu sendiri. Jadi kita ambil manfaat untuk dalam Ramadan ini untuk kita baca sebanyak mungkin. Ya, baca sebanyak mungkin bukan sekadar banyak saja mendalami. Ha bila tuan-tuan dah pandai baca, kalau suruh baca ni speed. Kan 3 hari boleh khatam spid baca. Tapi sayang tuan-tuan tak nak tengok terjemahan. Tak nak mula memahami isi kandungan Al-Quran. Ha jadi Ramadan se setiap Ramadan kita jumpa ni kita kena upgrade. Ha, tahun lepas kita dah katakan khatam 2 3 kali. Tahun ni kita buat kelainan. Bukan sekadar khatam saja dengan membaca uh, ayat Quran saja tapi khatam sekali dengan membaca terjemahan tafsir begitu ya manfaatkan itu yang kedua yang ketiga syahrus sabr bulan kesabaran bulan kesabaran jadi firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah az-zumar ayat 10 yang bermaksud sesungguhnya orang-orang yang bersabar akan disepundakan ganjaran pahala mereka tanpa batas jadi dalam bulan Ramadan inilah banyak perkara yang kita perlu sabar di luar Ramadan pun kita dah banyak bersabar. Tapi dalam Ramadan ini lagi kena banyak bersabar. Sebab apa? Ha, kita ni biasanya manusia ni, bila dalam keadaan lapar ni, ha, bukan sekadar lapar, panas lagi cuaca kan. Di Malaysia ni, sat panas, sat sejuk. Ha, sejuk, sejuk sangat. Panas, panas sangat. Kan? Ha, tiba pula kawan buat hal. Ha, kita ha, naik angin dan sebagainya. Ya? diuji dengan pelbagai dugaan ha, contoh naik motor nak pergi sekolah nak pergi kerja ha, minyak habis miny motor rosak tengah panas kan ha, dia diuji jadi kita kena sabar banyak ya ha, bukan sabar sekadar ujian begitu ha, sabar sabar pun sabar juga ha, tahan diri daripada ha, makan melampau contoh buka puasa kan ha, datang masjid buka puasa ha, Ha, ambil makanan banyak-banyak tak ingat orang belakang. Ha, jadi diri tu kena ajar ha, supaya bersabar ingat orang belakang. Ha, makan tu ala kadar ha, bukan nak hanya memuaskan nafsu, ha, tapi ha, mengawal nafsu dalam bulan Ramadhan ini. Ya, seterusnya syahrul rahma ha, bulan kerahmatan. Ya, daripada Abu Hurairah yang bermaksud satu ketika Nabi sallallahu Alaihi Wasallam menaiki mimbar ha, baginya bersabda, Amin, Amin, Amin. Baginda sallallahu alaihi wasallam ditanya, "Wahai Rasulullah, apabila engkau menaiki mimbar, engkau telah berkata amin amin." Maka Rasulullah SAW sabda, "Sesungguhnya Jibril alaihi salam telah datang kepadaku." Lalu Jibril berkata, "Barang siapa yang bertemu dengan bulan Ramadan tetapi tidak diampunkan baginya, maka dia akan dimasukkan dalam neraka serta dijauhkan daripada rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala." katakanlah amin wahai Muhammad maka aku katakan amin hadis riwayat Ibnu Hibban. Ha, jadi bulan Ramadan ini bulan penuh kerahmatan, ha, penuh kemuliaan. Ha, jadi sangat-sangatlah rugi jika kita tidak ambil peluang tersebut. Seterusnya, ya, Syahrul Maghfirah, bulan keampunan. Nah, ha, sesiapa yang berpuasa Ramadan dengan penuh keimanan dan keikhlasan, nescaya akan diampuninya segala dosanya yang telah lalu Allah bagi tahu ya siapa yang berpuasa dengan penuh keimanan dan keikhlasan bukannya sekadar nah makan minum saja jaga ya, maksiat, nah maksiat kemungkaran hindarkan mengumpat mencaci dan sebagainya seterusnya syahrun najah bulan kemenangan jadi kita lihatlah secara ringkasnya peperangan yang berlaku ada ada yang berlaku dalam bulan Ramadan diberikan kemenangan ya seterusnya syahrul barakah bulan keberkatan ya. Rasulullah SAW alaihi bersabda ya, sesungguhnya telah datang kepadamu bulan Ramadan dengan kelebihan yang lain bulan penuh keberkatan Allah memfardukan puasa atas kamu dibuka pintu-pintu syurga dikunci pintu-pintu neraka dibelenggu syaitan supaya tidak mengganggu umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada melakukan ha, pelbagai ibadah di dalamnya ada malam qadar iaitu satu malam yang lebih baik daripada seribu bulan sesiapa yang tiada diberikan kebajikan malam itu maka sesungguhnya dia tidak diberikan kebajikan kepadanya ha, jadi bulan Ramadan ini penuh ada keberkatan ya ha, diberi peluang oleh Allah SWT ya, syaitan dibelenggu ya ha, Pintu neraka pun dah ditutup ha, Pintu syurga dibuka seluas-luasnya Ha, sepatutnya tiada halangan untuk kita beribadah. Ha, mungkin sebelum ini ha, di luar Ramadan kita kata saya ni ustaz tak pergi jemaah masjid ni sebab bisikan syaitan ustaz. Ha, saya tak semayang tak mengaji ni sebab bisikan syaitan ustaz. Habis semua-semua disalahkan syaitan. Ya? Ha, bila mai Ramadan tak solat juga. Tak berjemaah juga. Tak mengaji juga. Tak berserkah juga. Ha, nak salahkan siapa lagi? kan syaitan ya syaitan telah dibelenggu ha? walaupun ada pendapat yang mengatakan yang diikat yang dirantai itu adalah syaitan yang kuat-kuat saja maksudnya yang lemah ada lagi ya ha? tapi kalau yang lemah ada lagi kita masih terikut maksudnya kita ni lemah kan ha? jadi ambil peluang ini bila syaitan dah dibelenggu pintu neraka dah ditutup ha? syurga dibuka seluas-luasnya ambil manfaat sebut ya Baik seterusnya yang ke-8 Syahrul Jud ha, Bulan murah hati. Kita lihat sendiri Rasulullah adalah orang yang paling pemurah Dan baginda lebih pemurah lagi di bulan Ramadan Seperti angin yang bertiup kencang Memberi manfaat tanpa henti ya. Minggu lepas Atas salah saya Ustaz Uh, Ghazali sendiri pun ada ceritakan mengenai hadis ni yang mana Rasulullah ni bila sampai je bulan Ramadan uh, dialah yang paling banyak bersedekah. Ha paling banyak bersedekah. Jadi kalau kita lihat Rasulullah sendiri ni yang telah dijamin syurga sendiri pun ha, memperbanyakkan sedekah, apatah lagi kita yang mana tak tentu lagi. Ha, syurga ke neraka, ha, tak tentu lagi. Ha pahala banyak ke sikit? Ha, tapi Rasulullah sendiri yang memang confirm terjaminnya syurga juga ha, masih lagi melakukan sedekah. Ha dan paling banyak di bulan Ramadhan. Ha, jadi saya ambil daripada yang poin nombor 8 inilah. Ya, saya letakkan keutamaan sedekah di bulan Ramadhan. Ya, jadi sebenarnya sedekah di bulan Ramadhan ini banyak kelebihan. Ha, kalau nak diliskan di tu saya rasa ha, adik-adik tuan-tuan listkan tu banyak. Ha, saya kat depan ni saya tulis tiga je. Ha, tapi saya percaya kalau tuan-tuan ada -tuan, adik, adik sendiri listkan lebih daripada tiga ini kelebihan bersedekahnya di bulan Ramadan. Baik kita sentuh. Yang pertama, ya, bila kita sedekah di bulan Ramadan, ya, pahala konfirm-konfirm ya, digandakan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang memberi makanan berbuka kepada orang yang berpuasa, dia akan mendapat pahala seperti pahala orang itu tanpa mengurangkan sedikit pun pahala mereka. Ha, ini famous lah. Ha, kita tengok banyak poster, banyak iklan, ha, banyak pentas kirah, ha, baca hadis ini ulang semula hadis ini. Ha, sebab, sebab apa nak tekankan kepada tuan-tuan? Betapa banyaknya kelebihan. Tuan-tuan ha, bagi satu orang ha, berbuka puasa pahala dia hari itu tuan-tuan dapat. Jadi kalau tuan-tuan jamu sepuluh. 20, 30, banyak. Lebih banyak tuan-tuan dapat. Bukan pahala sikit, pahala seluruh pada hari itu beliau beribadah, berpuasa. Jadi ambil kesempatan ini. Ya, Malah dalam ayat Quran sendiri pun ada yang bermaksud ya perumpamaan orang-orang yang menafkahkan hartanya di jalan Allah seperti sebutir benih yang menumbuhkan tujuh tangkai. Pada setiap tangkai ada seratus biji Allah melipat gandakan bagi siapa yang dia hendaki Al-Baqarah ayat 261 yang Ini serka harta lah. ya. Kalau serka harta Digandakan tujuh tangkai tadi Tujuh tangkai tadi ada seratus biji pula ya. Digandakan pula Bila ia berlakunya di bulan Ramadhan ya. Ada hadis lain yang menyentuh yang mana ibadah-ibadah yang kita lakukan di bulan Ramadan ini digandakan. Ha, digandakan. Ada yang kata 70. Ha, dan pelbagai lagi sehingga kan 700 kali ganda pahala. Ha, itu untuk semua ibadah. Ha, melainkan puasa. Ha, puasa saja adalah hak Allah SWT. Nah, ha, jadi bila tuan-tuan puasa, pahalanya itu malaikat tak tahu nak tulis tak tahu nak catat apa bila kita puasa dengan keimanan dan ketakwaan. Ha, tapi ibadah-ibadah lain digandakan. Ha, digandakan. Ha, ada yang sampai cecah 700. Jadi bayangkanlah sedekah ini tadi. Ha, satu biji benih tumbuh tujuh tangkai. Tujuh tangkai itu pula ada seratus biji tujuh ratus dah. Buat buat pula pada bulan Ramadan tujuh ratus kali tujuh ratus lah kita ambil. Berapa dah? Ha, kira, tolong kirakan boleh? <laughs> ha nah apa ya 00 0, -0. 450000 betul tak ha a ha, 700 x 700 ha lebih kuranglah ha jadi memang manfaat bersedekah tu di bulan Ramadan ha, bulan lain sedekah juga tapi bulan Ramadan ni lebih-lebih lagi ha lebihkan lagi ha, jadi kalau buat simpanan tu biasa kita sebut dengan simpanan apa ASB lah simpanan uh, emas lah ha, untuk masa depan apa, apa kata tuan-tuan buat simpanan persediaan untuk Ramadan juga. Ha, jadi bila time Ramadan tu mana yang kita kumpul tu kita pulun time Ramadan. Ha, sebab kita tahu ganjarannya dilipat gandakan. Baik itu poin yang pertama. Ha, pahala serkah tadi dilipat ganda, ha, dilipat ganda gandakan. Yang kedua, bila kita serkah di bulan Ramadan ini ha, dihapuskan dosa. Ha, seperti mana dalam hadis serkah itu memadamkan dosa sebagaimana air memadamkan api ya baik yang ketiga menjauhkan diri dari api neraka hadis nabi ya lindungilah diri kamu dari api neraka walaupun dengan bersedekah separuh biji kurma bukan sebiji separuh biji kurma ha, itu dah tak mampu dah tu separuh biji kurma ha. boleh selamatkan diri daripada api neraka apatah lagi kalau tuan-tuan bagi sebiji tu oi Separuh tadi pun dah selamat daripada api neraka Kalau sebiji, Macam mana? Kalau satu kotak, dua kotak Ataupun makanan Yang lebih daripada tamar Kan? Lagilah jauh Daripada api neraka Dan kelebihan lain juga Yang saya tak tulis kat sini Bila kita dah digandakan pahala Pahala banyak Dosa pun dihapuskan Neraka pun dijauhkan Apa yang kofong-kofong kita dapat? nah ha, tuan-tuan. Oh maklum puasa <laughs> nak bercakap tak boleh kan. Eh? <laughs> ha kering tekak kan. Ha oh maklum masing-masing berzikir sini kan. <laughs> eh dapat syurga Allah Subhanahuwataala eh? ya. Pahala dah banyak ya. Eh? Dosa pun dah dihapuskan tak ada. Eh? dijauhkan pula daripada api neraka konfem lah, Yang keempat dimasukkan dalam syurga ya. Eh? Allah Subhanahuwataala Baik bila kita sebut mengenai serakah ini ada satu kisah lah kisah daripada Abu Hurairah an-Rasulullah SAW alaihi wasallam qala man asbaha minkum al-yawm sa'iman qala Abu Bakar qala Abu Bakar ana qala fa man tabi'a minkum al-yawm janaza qala Abu Bakar ana qala fa man at'ama minkum al-yawm miskinan qala Abu Bakar ana qala fa man ada minkum al yawma maridan qala abu bakr ana fa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam majtama'na fi imrin illa dakhala al jannah ya daripada abu hurairah sungguhnya rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia bertanyalah ya siapa hari ini aa, yang berpuasa jawabnya abu bakar jawab apa saya ya Ha, Soaimanah ha, jawab saya. Kalau faman tapi aminkum aliyau majenaza. Ha, siapa hari ini ha, dah, dah, menguruskan jenazah? Ya, ha, Bakar jawab ha, saya. Ya, seterusnya siapa hari ini dah bersedekah kepada orang miskin? Ya, ha, Bakar jawab sekali lagi ha, saya. Ha, tanya lagi siapa hari ini Ha, melawat orang sakit Abu Bakar jawab Saya ha, Jadi Abu Bakar ni terkenal dengan Dermawan ha, Dermawan ha, Bukan semua amalan Maksud dermawan ni bukan hanya pada harta Dalam ibadah sendiri ya, Dalam semua aspek ibadah dia menang Dalam aspek serkah dia menang ha, Jadi Abu Bakar ni adalah contoh yang terbaik Rasulullah ha, tanya tadi Yang pertama tadi apa Siapa yang berpuasa? Abu Bakar jawab, saya. Siapa yang hari ini bagi makan orang miskin? Jawab, saya. Siapa hari ini telah ziarah orang sakit? Dia jawab, saya. Ha, jadi Rasulullah cakap tidaklah semua amalan ini dikumpulkan dalam diri seorang melainkan dia akan masuk ke dalam syurga. Jadi kita lihat sahabat Abu Bakar ini ya, yang telah confirm dijamin syurga melakukan semua amalan kebaikan ini ya, walaupun dah dijamin syurga. Ya, Nabi dah jamin dia syurga Tapi semua ibadah dia menang. Kan, siapa yang puasa, ha? puasa sunat lah tu. Ya, dia juga. Siapa yang sedekah, dia juga. Ha? Siapa yang uh, uh, Ziarah orang sakit, dia juga. Ha? Bukan tujuan Abu Bakar ni cakap saya-saya ni nak menunjuk. Ha? Tapi memang Rasulullah tanya siapa. Ha? Abu Bakar jawablah dia. Takkan dia nak bohong. Kan. Ha? Jadi menunjukkan kisah ini, kan? Abu Bakar ni uh, bersungguh-sungguh dalam melakukan kebaikan. Jadi kita ambil contohlah daripada kisah ini Abu Bakar sentiasa bersedekah kepada fakir miskin, kepada orang susah. Jadi kita ambil manfaat bulan Ramadan ini untuk kita sedekahlah. Ya. Jadi saya nak kempen sikitlah masjid ya, ada beberapa tajaan lah. Ya, beberapa tajaan yang mana tajaan berbuka puasa Alhamdulillah kita ucap uh, beribu-ribu terima kasih. Nah, kerana tajaan kita untuk sebulan alhamdulillah penuh. Terima kasih sangat-sangat. Ha? Ha, saya rasa sangat berbeza lah tahun lepas. Tahun lepas tak penuh. Tahun, tahun ni alhamdulillah penuh. Ha, untuk berbuka puasa sebulan kita ucapkan sekali lagi terima kasih. Uh, namun ada beberapa program yang juga memerlukan tajaan juga daripada tuan-tuan. Antaranya program sahur dan kiamulailah. Ha, uh, kiamulai. Insya-Allah kita akan mula minggu ni. Ha, ahad. Ha, setiap hari ahad kita akan ada kiam mulai dan seterusnya 10 malam akhir jadi bila ada kiam mulai insyaallah kita buat sahur kalau tak buat sahur tuan-tuan tak datang tuan-tuan kita ni buat makan laju ha, tahu je ada sahur, sang datang kan ha, ha tak apalah dia tak kiam pun datang duduk masjid saja pun tak apalah dia ha, sahur kat sini pun tak apalah yang penting kita menarik jemaah ni untuk hadir masjid ha, so kurangnya dia datang dia malu dia buatlah dua rakaat ha, mungkin imam Okay, mulai tu buat 8 rakaat. Jadilah buat dua rakaat. Tak pun dia dengar imam tu berzikir, dia ikut pun jadilah. Ya. Seterusnya, kita juga mengharapkan tajaan lah daripada tuan-tuan untuk aktiviti, aktiviti Ramadan lah. Antaranya kita ada Tadarus Al-Quran. Ya, program Khatam quran Dan juga kita ada jemput lah imam-imam jemputan. Tuan-tuan kata Masjid Ajil Umur ni, Cik Imam sama je. Ha, teringin juga imam lain. Ha, kita jemputlah tuan-tuan. Ha, bagi sedap juga telinga tuan-tuan. Ha, kata ha, bosan-bosan dengar imam ni. Ya. Terima imam lain pula. Kan? Ha, Konon-konon kata imam lain ni, oh menusuk hati. Tapi imam-imam sini tak menusuk hati ke? <laughs> ha, kalau tuan-tuan memahami sendiri maksud Quran tu, tuan-tuan faham. InsyaAllah sampai ke hati. Ya? Ha, ha, jadi itu sajalah. Ha, dan saya kempen jugalah. Mana-mana yang free masa lapang, Uh, kita rehat kita ada buat bubur lambuk lah. Uh, jadi tuan-tuan yang mana nak bantu boleh datang lah uh, buat bubur lambuk tu. Uh, dan kita edarkan lah. Jadi siapa-siapa nak bubur lambuk juga boleh hadir setiap hari ahad sepanjang Ramadan. Uh, jadi jangan lepas Ramadan tuan-tuan datang pula hari ahad mana bubur lambuk? Tak ada. Uh, hanya sekadar bulan Ramadan. Jadi nak infak juga untuk bubur lambuk pun tak ada masalah. Uh, jadi ambil peluang yang ada, infaklah sebanyak mungkin. Yeah. Uh, tajaan Ramadan tadi, untuk kurma pun kita ada. Tuan-tuan ha, kata tak mampu nak sedekah nasi. Ha, sedekahlah kurma. Kita sedekah sebiji oleh Ustaz. Ha, Tuan-tuan rasa -tuan nak buat yang tu silakan. Ha, tapi saya senyap dah lah. Jangan pergi viral tenggak sebiji kurma dan sedekah. Janganlah. Takut kena maki nanti. Ha, <laughs> baik. InsyaAllah itu saja. Dan yang terakhir ha, sebelum azan. Tak apa kalau bunyi saya azan terus di sini. <laughs> Allahumma wa Ya, ha, jangan lupalah tanggungjawab tuan-tuan Uh, untuk tunaikan zakat fitrah ya uh, yang yang kata saya dah serka banyak ustaz tak perlu nak zakat tak payah, tak, tak boleh macam tu zakat fitrah ni hanya bulan Ramadan jadi jalankan tanggungjawab uh, laksanakan tugas uh, bayar zakat uh, fitrah ni pada amil lah yang dilantik uh, tahun ni 7 15 22 lah uh, tak apa tuan-tuan nak faham tuan-tuan pergi ke amil kat depan tu sana nanti bayar sana tuan-tuan fahamlah apa tujuh apa yang 7 ringgit apa yang 15 ringgit dan apa yang 22 ringgit ni jadi insyaallah tu saja jadi apa yang baik itu datang daripada Allah SWT. Yang buruk itu atas kelemahan saya sendiri. Jadi insyaAllah kita tutup dengan tasbih khawar dan surah wal-as. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.